Pertuan Penjagaan Rasuah Malaysia SPRM telah memulakan siasatan awal lagi iaitu sejak tahun 2024 berhubung perbelanjaan sebanyak RM700 juta bagi tujuan promosi dan publicity kerajaan dalam tempoh 2020 hingga 2022. Siasatan ini melibatkan dua orang Perdana Menteri dengan tumpuan khusus diberikan kepada kempen keluarga Malaysia yang diperkenalkan pada Ogos 2021. Antara dakwaan utama dalam skandal ini termasuk penyelewengan dan amalan rasuah dalam penganugerahan kontrak untuk papan iklan dan bahan kekempen berkaitan. Menurut laporan Harian Metro bertarikh 3 Januari 2024, pasukan penyiasat SPRM telah dihantar ke pejabat Perdana Menteri dan Kementerian Kewangan untuk mendapatkan dokumen-dokumen penting yang dipercayai boleh membantu siasatan terhadap projek-projek tertentu. Siasatan ini bertujuan untuk mengenal pasti bagaimana dana tersebut diluluskan dan dibelanjakan serta sama ada terdapat unsur monopoli oleh mana-mana syarikat. Hasil siasatan awal SPRM mendedahkan bahawa terdapat tiga entiti yang terlibat dalam pengaliran dana keping keluarga Malaysia iaitu Laksana, Sepadu dan Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia, Yadim. Namun, hasil siasatan mendapati jumlah dana yang benar-benar digunakan hanyalah RM300 juta berbanding RM700 juta yang didakwa sebelum ini. Menteri Komunikasi yang juga jurucakap kerajaan, Fahmi Fazil, menegaskan bahawa rakyat berhak mengetahui bagaimana dana sejumlah RM700 juta itu digunakan dalam pengiklanan dan publicity oleh dua pentadbiran kerajaan terdahulu pendedahan mengenai pembelanjaan ini turut dibuat oleh Perdana Menteri Anwar Ibrahim pada November lalu yang menyatakan bahawa RM500 juta dibelanjakan ketika pertakbiran Muhyiddin Yassin antara 2020 hingga 2021 manakala RM200 juta lagi ketika pertakbiran Ismail Sabri dari 2021 hingga 2022 pada 19 Februari 2025, Datuk Seri Ismail Sabri telah hadir memberikan keterangan di Ibu Pejabat SPRM Putrajaya. Walau bagaimanapun, pada 21 Februari 2025, beliau dilaporkan rebah di kediamannya dan dimasukkan ke Sunway Medical Center Kota Damansara pada jam 2.30 pagi. Beliau masih menunggu tahap kesihatannya pulih sebelum menghadiri sesi siasatan. Kes ini sedang disiasat di bawah Seksyen 16 Kurungan A atau SPRM yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 20 tahun serta denda tidak kurang daripada 5 kali nilai suapan atau RM10,000 mengikut mana yang lebih tinggi sekiranya sabit kesalahan. SPRM juga telah mengesahkan bahawa Datuk Sri Ismail Sabri sedang disiasat di bawah Atas Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 dan Atas Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan hasil daripada Aktiviti Haram 2001. Sebagai sebahagian daripada siasatan, beliau telah diarahkan untuk membuat pengisytiharan harta di bawah Seksyen 36-1 atau SPRM 2009 pada 11 Disember 2024 dan telah mengisytiharkan hartanya secara rasmi pada 10 Februari 2025. Datuk Seri Ismail Sabri yang dilahirkan di Temelu, Pahang pada 18 Januari 1960 telah berkhidmat sebagai Perdana Menteri Malaysia ke-9 dari Ogos 2021 hingga November 2022 tangkapan dan rampasan aset. Dalam kes ini, SPRM telah menahan empat pegawai kanan yang berkhidmat di bawah pentadbiran beliau dan menjalankan pemeriksaan di kediaman serta tiga premis lain yang dipercayai digunakan sebagai safe house. Hasil penggeledahan menemukan kira-kira RM170 juta dalam pelbagai mata wang antarabangsa serta 16 kg jokong emas tulen bernilai RM7 juta. Kemudian pada 14 Februari 2025, empat pegawai kanan yang ditahan termasuk dua individu bergelar datuk telah direman selepas perintah reman dikeluarkan oleh Mahkamah Putrajaya. Ketua Pesuruh Jaya SPRM Tan Sri Azam Baki mengesahkan bahawa tiga daripada mereka merupakan ahli politik. Salah seorang daripada mereka ialah pembantu rapat Ismail Sabri yang dilantik ke jawatan kanan di Pejabat Perdana Menteri. Serbuan ini adalah hasil pemantauan SPRM selama beberapa bulan terhadap dakwaan salah guna kuasa dan pengubahan wang haram membabitkan pegawai kanan kerajaan terdahulu. Bahagian pencegahan wang haram, AMLA turut meneliti dokumen-dokumen yang dirampas bagi melengkapkan siasatan. Berita yang dilaporkan pada 3 Mac 2025 menyatakan bahawa SPRM masih menilai sejumlah barang kemas yang ditemui. Sehingga kini, nilai rampasan dianggarkan berjumlah RM177 juta menakumi pelbagai mata wang serta 16 kg jongkong emas bernilai RM424,000 sekilogram. SPRM juga sedang menjejaki kemungkinan dana yang disembunyikan di dalam dan luar negara. Pada 3 Mac 2025, barangan rampasan dipamerkan dalam satu sidang media di Ibu Pejabat SPRM di Presiden 7. Setakat tarikh ini, 30 saksi telah dipanggil untuk memberikan keterangan dengan 8 lagi dijadualkan hadir pada minggu berikutnya. Beberapa individu termasuk tokoh-tokoh kenamaan dijangka akan dipanggil dalam masa terdekat bagi mematuhi siasatan terhadap kes berprofil tinggi ini. Inilah masalah yang dihadapi di Malaysia. Pemimpin yang menjadi tulang belakang negara sering terkait dengan skandal rasuah atau penyalahgunaan kuasa. Situasi ini bukan perkara kecil di mana berbilion wang rakyat Angus dikaut individu tertentu. Bayangkan jika wang ini digunakan sebaiknya dan disalurkan kembali kepada rakyat, pastinya ia akan memberikan kesan yang besar terutamanya ekonomi rakyat. B40 sedang berjuang dengan kos kenaikan barang. M40 pula terbeban dengan pelbagai kenaikan kos, sementara T20 pula dikenakan pelbagai cukai dan bakal kehilangan subsidi. Golongan ini seringkali disalahkan apabila berlaku apa-apa situasi yang tidak diingini tetapi sebenarnya individu yang mengamalkan rasuah dan salah guna kuasa inilah yang membebankan negara bukanlah rakyat rasuah perlu menjadi isu utama yang perlu dibendung dalam sektor awam kerana ia akan menjejaskan pembangunan ekonomi dan kemajuan negara